Baik, di sini ada beberapa soalan dalam WhatsApp ni. Kita tengok pada soalan yang pertama. Adakah boleh seseorang itu menjamakkan solat sedangkan perjalanan tidak sampai dua marhalah? Tetapi dia keluar dari negerinya. Contoh, Abu dari Melaka ingin ke Tangkak, Johor. Sedangkan perjalanannya hanya 45 km. Adakah boleh dia menjamakkan solat? Baik. Untuk jawab soalan ini, kita terus kembali kepada nas, nas fiqah. Ya, seperti dalam kitab-kitab fiqah yang selalu dibaca oleh penuntut-penuntut ilmu. Seperti kitab Fathul Mu'in ataupun kitab Minhaj. Kita tengok kepada nas, iaitu dalam mazhab Imam Syafi'i, pandangan yang mu'tamad. Ya, kalau seseorang itu safar, dan bila diharuskan jamak, apabila safarnya itu dua marhalah, ya, daripada kampungnya, keluar daripada kampungnya, dan kira jarak dari keluar apa ni kampung itu, akhir kampung sampai ke destinasi berapa jaraknya. Kalau jaraknya dua marhalah, maka boleh dia jamak. Kalau jaraknya kurang dua marhalah, maka tak boleh dijamakkan. Zuhur dengan asar ataupun isyak dengan maghrib, jamak takhir ataupun jamak takdim. Baik, itu pandangan yang mu'tabat dalam mazhab Imam Syafi'i. Tak boleh kita buat jamak melainkan perjalanan itu dua marhalah ke atas. Apabila perjalanan itu kurang daripada dua marhalah, tidak diharuskan jamak. Ya, walaupun dia penat, ya. Walaupun kepenatan itu lebih penat daripada dia berjalan dua marhalah. Contohnya kalau berlaku begitu, tak boleh juga dijamakkan. Baik, kita tengok kepada pandangan yang disebut oleh fuqaha. Pandangan yang kedua yang tidak mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, pandangan itu boleh. Boleh kita pakai, boleh kita jama'kan zuhur dan asar, maghrib dan isyak, walaupun perjalanan itu tidak sampai dua marhalah. Jarak kampungnya dengan destinasi tidak sampai dua marhalah. Boleh kita jama' mengikut pandangan yang kedua, dan pandangan itu pun dikira kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Jama' sahaja, qasar tidak, ya. Jama' sahaja. Jadi jama' ni ada dua pandangan. Satu pandangan yang mu'tamad, kena dua marhalah. Kalau tak ada dua marhalah, tak boleh jama'. Pandangan yang kedua, boleh jama' walaupun belum sampai ataupun kurang daripada dua marhalah kampungnya dengan destinasi. Jadi terjawablah persoalan yang pertama ni, boleh tak jama' keluar daripada Melaka ke Tangkak yang kurang dua marhalah. Hanya disebut di sini 45 km contoh. Jadi tak sampai dua marhalah. Boleh tak perjalanannya daripada Melaka nak ke Tangkak, Johor, dan dijamak dalam perjalanan itu? Jawapannya tak boleh. Ya, kena sembahyang semua solat pada waktunya. Melainkan kalau dia nak pakai pandangan yang kedua, maka tak ada masalah kalau untuk dia gunakan. Baik. Adapun kalau perjalanan itu dua marhalah, boleh dia jamak walaupun dia belum sampai dua marhalah. Contoh, daripada Melaka nak ke Selangor, tapi dia belum sampai dua marhalah lagi, dia hanya keluar ya, dalam perjalanan dia belum sampai dua marhalah, boleh dia jamak qasar sebab destinasi dia sampai ke destinasi dua marhalah. Bukan maksudnya dah sampai Selangor baru boleh jamak, dah sampai Selangor baru boleh jamak, tidak, bukan maksud begitu. Sebelum sampai Selangor pun boleh kita jamak sebab memang asal perjalanan kita dua marhalah, tempat tuju kita dua marhalah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.